hujan ni nak berhenti. Bosan betul. Bosan. Ish, tak baik cakap macam tu. Hujan tu kan rahmat. Kita patut bersyukur, bukan mengeluh. Rahmat tu apa, Pa? Rahmat tu pemberian yang baik daripada Tuhan. Kalau tak ada hujan, tumbuh-tumbuhan, binatang akan mati. Kalau air sungai kering, ikan pun mati. Kita manusia ni pun perlukan air. Kalau pergi kering macam mana? Susah kan? Susah. Kita guna air paip. Betul? Yelah, air paip tu datang dari mana? Mana?